macam nak pegang. Tiba-tiba dia dah 500 lebih. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita kudara pada petang ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Okey. Di mana yang tuan-tuan sedia maklum bahawa hari ini satu kenyataan yang dikeluarkan oleh YB Khairi Jamaluddin Beliau mengatakan bahawa tuduhan Kawaris eh, terhadap Sesetengah pemimpin PAS itu adalah Keterlaluan ha, Saya nak beritahu dengan KJ KJ pun pernah dituduh uh, Kafe eh? Ha, cuma tuduhan tu Haji-Hadi tak adalah kata Kat KJ-KJ kau kafe Tak ada tetapi Haji Adi pernah menuduh Amnor tu kafir. Ha, itu lebih berat eh, itu lebih berat tuan-tuan. Jadi kalau kita biarkan eh sikap Khawarij ini akan eh, berterusan tanpa sebarang eh, tindakan, kritikan dan sebagainya. Ianya akan mendatangkan lebih banyak perkara yang tidak sepatutnya berlaku. Jadi KJ perlu faham risiko ke atas perkara kawarish ni. Eh PAS pernah melabelkan orang yang tak bersama dengan mereka sebagai kafir itu jauh lebih berat. Jika ia ini keterlaluan sehingga memecah belahkan umat Islam, eh, lebih baik kita bendung awal. Ha. Jangan menafikan sesetengah pemimpin dan ahli PAS itu memang bersikap kawan. Eh. Sewenangnya mereka menabur fitnah eh, demi kepentingan politik mereka. Eh. Malah Sultan dan Raja pun mereka tak hormat Jadi mungkin KJ eh, Bila bersama UMNO Jawapan dia Berbeza kan eh. ha, Tetapi sejak Dah nampak macam Be and friendly ni Jawapan dia ada sedikit Bias Kita duduk harap uh, Lately ni Beliau macam nak cuba Pergi ke tengah eh. Kalau boleh biar berlaku adil lah eh. Uh, bukannya uh, Lebih mirip ke sebelah sana uh, uh. Saya pun tahu dia orang pun Berhasrat untuk uh, kembali bersama UMNO Berhasrat setidak-tidaknya Diterima oleh Kerajaan Perpaduan di Bali eh? So, buatlah betul-betul eh? Kalau benda yang dibuat oleh Kerajaan ini eh, Membidas, mengkritik PAS itu kalau kalau kamu sendiri boleh menilai apa yang dicakap tu betul, tak payahlah komen. Ha. Uh, diamkan je lah. Eh. Ulas benda lain. Ada banyak eh, benda yang boleh diulas. Okey. Okay. Silakan. Uh, soalan studio tu eh. Ya. Yeah. Menggalakkan kaum selain orang Melayu <coughs> menyertai perkhidmatan awam ni ada Alamak, yang mengibarat. Suara tak okey. Okay. ah huh? uh, Dia orang kata suara-suara Datuk. Tak ni Datuk semua sesama. Salam Datuk, suara tak berapa jelas. Ramai orang cakap ni. Suara tak jelas. Suara saya semua dalam ni ke? Ha? Ya, ha, dengar. Confirm. Confirm. Ha? Ah, lah Kawan-kawan lain semua uh, ada komplain pasal suara ke? Sebab kita cek suara ni kuat. Macam mana? Facebook okey eh? Suara dekat TikTok okey. Suara dekat ah tu ramai dekat Facebook. YouTube kata suara slow. okay. kita buka Okey. Maka dengan ini saya mencabut. Okay. Saya pernah ditegur oleh presiden sebab tak pakai benda ni tapi itulah. Dia pakai pun ah ha, okey alhamdulillah pula. Ah ha, okey eh ada dengar orang Okey, silakan. Jadi, uh, menggalakkan kaum selain orang Melayu menyertai perkhidmatan awam ni ada yang mengibaratkannya merogol hak Melayu pandangan Aduh. daripada tu saya rasa tak payahlah keluar kenyataan sampai ke sedemikian rupa. Kita kena faham, kita duduk ni masyarakat berbilang kaum. Kita rakyat Malaysia Bumi Putera ni ada lebih kurang 70%. Tapi penyertaan bukan Bumi Putera ni, bukan baru ni. Daripada dulu zaman Datuk Seri lagi. Eh? Memang kita nak menggalakkan ramai bukan Bumi Putera untuk menyertai sektor kerajaan supaya ianya seimbang kan. Jadi kalau ada kempen-kempen uh, saya rasa tak sampai 10% pun kan. so kita dah hidup dalam masyarakat berbilang kaum ni janganlah semua benda nak di politikkan, semua benda nak dijadikan agenda resis eh yang keterlaluan. Kita harap tak payah bazir masa lah eh. Carilah modal politik lain Kita tahu geng-geng Perikatan Nasional ni eh. Dulu masa zaman mereka bersama dengan Dengan DAP Semua benda mereka halalkan eh. Sekarang ni bila ada Ada pandangan yang Yang mengapi-ngapikan ni pun Satu media Media pertiwi Yang kita pun tahu belakang dia ada Haji Amin Daripada rumah kita pun tahu belakang dia ada geng-geng berjasa Yang semua sekali ni Semua geng-geng atuh eh? So janganlah Kalau saya, saya senang cerita lah. Kalau dah benda tu datang Daripada berjasa, benda tu datang Daripada Daripada rumah ke ataupun datang Daripada TV-TV uh, ni Anggaplah ini propaganda Tuan Dr Mahathir lah Senang cerita eh? Ha, jangan kita bazir masa nak nak eh, Memviralkan benda ni Lepas tu bertanya pula Betul ke tak betul ke betul ke, betul ke tak betul Kalau datang ke benda sampah ni Tuan-tuan sampahkan sajalah eh, Senang cerita Kalau tidak pening kepala ha, Sebab dia orang ni kemampuan untuk bercakap dengan Dengan penuh keyakinan Kadang-kadang eh. ha, kena faham juga eh, Memfitnah ni pun kadang-kadang Kalau kemampuan untuk memfitnah Dengan penuh keyakinan ha, ha, Very convincing Orang pun boleh goyang Jadi kalau tak cukup ilmu eh, Tak tahu latar belakang Lebih baik Abaikan, abaikan. kan? Eh, jangan tengok Jangan buka pun Kalau tidak pening uh, Pening pasal apa Sebab last kali Dia orang akan tanya saya balik Betul ke ni Betul ke ni Masalah ni yang saya geram ni Kadang-kadang saya dah jawab <laughs> Saya dah jawab Bila time saya jawab Benda tu tak di tak dibuka apa apa lagi nak viral kan contohnya lah macam live kita kita buat live kan susah betul orang nak tolong share berat dia nak amno-mena balik dia nak kerja apa padua kekal tapi nak tekan button share tu Liat tak tahu saya pasal apa tetapi bila orang fitnah kita ni laju je orang tolong share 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 masalah dia orang amno pun kanak kadang, kadang tolong share benda-benda bahan daripada Perikatan Nasional. Haa, ni masalah kita. Macam mana parti nak kuat kalau macam ni? Bila kita buat uh, content, kawan-kawan susah lihat nak bantu untuk share. Tetapi bila musuh buat content, benda tu kita pun tahu tak betul. eh? Kan? ada setengah-setengah tu kita pun sama-sama. Laju je tolong share. Benda ni, sikap ni perlu dibetulkan. Kalau nak lihat negara ni dipulihkan. Sekarang ni kita dalam proses memulihkan negara yang telah dirosakkan oleh Tuan Dr. Mahdi. Yang telah dirosakkan oleh Muhyiddin Yassin. It's not an easy task. Tapi dikala kita nak memulihkan ni, yang nak bantu untuk lingkupkan kita, terlalu ramai. Termasuk orang parti kita sendiri. Benda macam ni lah nak kena diperbetulkan. Okey. Okey tu. Uh, saya kan ada satu situasi di mana ha. berkenaan dengan pergantungan Wan Saiful yang dicadangkan oleh TPM tapi dibatalkan dan tidak diusulkan. Kan? Saya yeah. sebagai rakyat tu eh rasa kecewa sikitlah sebab sepatutnya tindakan diambil. Sebab nanti benda ni akan berulang kembali. Pandangan tok macam mana? Pandangan saya ni simple lah. Orang minta maaf. Betul tak? Sedangkan Nabi pun ampunkan umat ha, Takkanlah Tak Dato' Zahid Orang dah minta maaf Speaker pun Dah nampak macam bersetuju dengan permohonan maaf Takkan Dato' Zahid nak kata No way Kita nak teruskan juga Betul tak? Kena fahamlah keadaan begitu Tetapi bagi saya Budaya Mengeluarkan kenyataan Yang tidak bertanggungjawab Tak berasa satu ha, eh? Tak berasa satu Tidak bertanggungjawab budaya memfitnah eh, budaya bab kata orang ni menjamah daging sesama saudara hmm. dikerja kerja-kerja memfitnah orang ni menjamah daging sesama saudara hmm. eh saudara kita sendiri punya daging kita kita jamah ni budaya ni tak boleh dibiarkan begitu saja kita tak boleh eh, hmm. hari ni dia keluarkan ke kenyataan fitnah besok dia minta maaf kita lepaskan dia sampai bila dah macam tu betul lah jadi saya harap walaupun beliau tidak digantung 6 bulan beliau masih boleh dihadapkan ke muka pengadilan eh ha, cuma pasal kenyataan tu dikeluarkan di dalam parlimen dia tahu dia ada immunity ha. so Itulah lah peluang sepatutnya ketika dia dalam parlimen itulah kita bagi dia merasa 6 bulan Ha, dah betul lah tindakan Datuk Zahid tu mengusulkan supaya dia digantung enam bulan sebab kalau dia kena enam bulan bukan setakat si pendek ni yang yang akan apa ni belajar melalui kesilapan semua ha, eh semua ahli parlimen pembangkang termasuklah kerajaan akan lebih berhati-hati dan lebih bertanggungjawab <tuh> dalam membuat nyata Eh? Uh, saya sebenarnya ni tak tahu lah flu ke apa ke. Tak apa sihat. Cek, dah check belum? Belum. Ah, saya tak, saya tak check kan. ya. Kalau korang dekat-dekat ni memang korang kena covid lah. Ya, okay, <laughs> jangan cakap Jangan cakap dalam Kena band juga eh? Uh. Kalau cakap tu pun kena band Tak tahulah aku Baik kita tutup je TikTok eh. okay. Uh, uh. Soalan seterusnya boleh tak? eh? Bila geng-geng puak balak on ni Cakap macam-macam semua selepas Kita cakap lebih sikit je Terus je kena back Sampai Okey, uh, Tok so, Ni berkenaan uh. dengan Wan Saiful juga dia, dia Dia mencadangkan agar uh. Apa Pengeluaran KWSP bersasar diberikan semula kepada rakyat Komen daripada Tok Cara-cara Uh, cara Wan Saiful uh. Untuk pengeluaran KWSP bersasar KWSP bersasar Cuba kita bawa Wan Saiful ni Kembali ke zaman kegelapan Malaysia ada zaman kegelapan hmm. Semenjak Presiden bersatu Nikaji Menjadi Perdana Menteri Kan Kita tahu bahawa Kali pertama tu Pasal dia ikut cakap Dato' Najib Dia dengar cakap Dato' Najib ha, Tu yang orang panggil dia Abah Bila dia dah mula besar kepala Kan Panggil diri dia Abah kau Orang dah panggil dia Abah kau Abah kau lah bukan Abah kau Kan Ketika tu saya masih ingat lagi. Eh, Muhyiddin kata dia takkan benarkan. benarkan. Untuk kali yang seterusnya. So ni dah berapa kali? Dah empat kali dah kerajaan bagi pengeluaran KWSP. Bersasar ke tak bersasar ke? Dah empat kali kerajaan bagi pengeluaran KWSP. Sampaikan sekarang ni duit KWSP untuk simpanan hari tua ni dah begitu kurang dalam tabung-tabung Orang Melayu juga Kan Sampai PMX terpaksa membuat keputusan Kita kena ambil duit membayar cukai Top up RM500 Kepada akaun pencarum-pencarum ni So takkanlah dalam keadaan kita sedang usaha untuk memulihkan uh, Tabung simpanan hari tua ni Kita nak dengar cakap Wan Saifu Wan Jan yang dulu langsung tak penjualkan pun Tak bersuara walau sepatah pun minta presiden bersatu dia ni untuk membenarkan pengeluaran. Tak ada. Langsung tak ada. Sekarang pasal dia jadi pembangkang, semua benda dia nak bangkang. Ini ah, ni yang saya cakap. Pembangkang hari ni, bangkang dari longkang. Tak pakai otak. Eh. Keadaan dah kritikal lah hari ni. Tabung-tabung simpanan hari tua. Apa ah, carung ni? Masih. Tapi, semua ni punca dia siapa? Puncanya abah kau Kalau kau tak lockdown satu negara Semata-mata kerana takut Undi tak percaya Rakyat tak perlu pun merintih eh, Mengharapkan kerajaan Membenarkan pengeluaran KWSP Kalau dia tak lockdown negara ni Rakyat boleh cari makan macam biasa eh, Perlis yang tak ada COVID pun Dia lockdown kan juga Mata-mata nak elakkan orang pergi ke parlimen Buat undi tak percaya eh? Akhirnya satu negara sesam. Akhirnya satu negara Hilang pendapatan sempurna Akhirnya ada orang yang essential services Boleh kerja, itu pun merosot Pendapatannya Ada orang ramai yang tak boleh kerja Tak boleh bagi makan anak bini Saving habis langsai Kena pinjam alok Kena merayu KWSP dikeluarkan Ada yang bunuh diri Peningkatan orang yang mati, bunuh diri zaman Muhyiddin meningkat 143%. Set. This is facts. Eh? Sekarang Wan Saiful Wan Jan ni, Wan Jana berbawa. Eh? Nak cerita, sembang, bukan main lagi. Okay? Okay tuan. Eh? Ha? Uh, saya melihat apa yang cuba dilakukan oleh Wan Saiful Wan Jan ni ibarat Bersikap populis nak tarik lebih ramai yeah. orang Melayu Sebab yeah. dia tahu orang Melayu dalam keadaan Susah yeah. sekarang Cuma orang Melayu kena bijaksana Saya yang sedih ni Kebanyakan daripada orang Melayu ni Mereka Mengambil keputusan Menyokong sesuatu isu Berdasarkan emosi Mereka tak guna Akan fikiran yang rational eh? Semua ikut emosi Benda yang baik pun dia bantah Benda yang tak baik Lagilah laju dia patah Betul tak? Tapi kadang-kadang benda yang Fakta tu tak betul pun Laju je dia anggap betul Langsung tak ada tabayut Langsung tak ada check Tak ada due diligence untuk check Sama ada benda tu betul tak betul Tak ada eh? Main hentam je Ini masalah Sikap kita ni pun nak kena dibetulkan Okey. Okey tu uh, kita masuk politik sikit tu eh nama Hamzah disebut-sebut antara lima ahli parlimen bersatu yang akan menyokong Perdana Menteri ni Itu bukan kenyataan saya, itu kenyataan saya Abu Husin. Saya Abu Husin ni bersatu. Betul hmm. Betulah? Saya dengar Hamzah kecewa dengan Muhyiddin ni bukan sekarang. Dah lama Dah lama dah. Dan Muhyiddin nak pecat Hamzah ni daripada susah agung satu ni pun bukan sekarang. Dah bertahun dah. Sejak dia bertindak lagi lagi. Tapi tak berlaku sampai sekarang. Uh, cuma saya rasa kekecewaan geng-geng bersatu terhadap Muhyiddin ni sudah sampai ke tahap maksimum. Uh, tidak mustahil apa yang diperkatakan oleh Syed Abu Syed tu akan berlaku dalam masa terdekat. Okay. Even dalam kerajaan negeri Selangor, dalam don Selangor, Uh, lima adun bersatu ya. akan menyokong MB Selangor ni. Itulah nampak gaya pun berita yang kita terima lima orang daripada adun bersatu. Bersatu kan. Eh, sudah berbincang nak memberikan sokongan kepada uh, Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin cari. So kita harap benda ni berlaku lah. Okey. Okey tu uh, soalan sedikit berkenaan dengan uh, pelaksanaan uh, KDN yang di mana tahanan di rumah seperti yang diumumkan oleh Menteri KDN. Apa pandangan tu? Syarif. Uh, KDN mengumumkan akan melaksanakan tahanan di rumah. Melaksanakan tahanan di rumah. Okey. Ni ada orang cakap lah ini semua pasal Datuk Najib. Saya nak beritahu Datuk Najib kena 6 tahun penjara. Cadangan yang dibuat oleh Webster Foodie. Jadi itulah untuk mereka yang 4 tahun ke bawah. Jadi tak ada kena mengena dengan Datuk ini. Okey. Pentinglah eh adalah penting kertas putih dibentangkan terlebih dahulu. Eh sebelum pihak berkuasa melaksanakan tahanan di rumah sebagai alternatif hukuman penjara ke atas sesetengah banduan. Pembentangan ni penting sebab uh, dalam usaha kita nak benarkan keyakinan orang ramai ya. Orang ramai ni so, Dia critical. kalau dengar benda macam ini Dia orang very critical Everybody is uh, a reporter tau eh, Semua orang, semua nak bagi komen Kan hmm. So pembentangan ketang putih juga adalah untuk Mengelakkan fenomena dua darjah Takut orang kata oh untuk Ahli politik <tut> Dia orang akan terus pergi ke situ Kan sebab sebelum ni tak timbul soal tanah rumah hmm. walaupun benda ni tak ada kaitan dengan Tuan Haji, orang akan akan main naratif, main naratif tersebut eh. jadi usaha tu juga akan membina keyakinan orang ramai uh, bahawa tanah rumah ni tak akan menjadi satu keistimewaan atau lorong keutamaan eh? apa yang turut menjadi keperluan ialah tindakan itu mengelakkan penjenayah terus berkuasa Atau disalahgunakan dalam perjanjian politik Kita pun tak nak macam tu Dan kertas putih ni mesti dibentangkan Dan dibahaskan di parlimen terlebih dahulu Sebelum sebarang perubahan dibuat kepada undang-undang Dan undang-undang kecil atau perintah pentadbiran Uh, kita meraihkan lah eh? tetapi mekanisme pelaksanaan perlu lebih jelas dan saya yakin eh, kepada Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Safiuddin Nasution uh, beliau mampu handle isu ni lah dengan baik ok, okay uh, soalan seterusnya tu eh ha. uh, akta Parlimen berpenggal masih di dalam kajian dan perbincangan Uh, atas Parlimen ni bermakna kita lima tahun sekali So tak boleh nak tebut lah, tak boleh hmm. buat apa-apa tu Pandangan tu macam mana? Perlu dilaksanakan uh, segera bagi, ke? Bagi, bagi saya Bagi saya dia ada pro dan kontra lah Siapa yang dah berkuasa Kalau dia buat benda ni Bagus juga eh, Setidak-tidaknya uh, Ada asas eh, Ada asas Kita tak tolong kalau lho rumah aku ni kalau banyak kali so, habis. eh? Uh, sebab apa eh Sebab kita dah pernah lalui Tempoh daripada 2018 Sampai 2022 hmm. Eh? Kita Macam ada benda penting kan eh, ni habis. eh? Uh, kita Apa nama Satu kali Pilihan raya tiga kali kita undi. Kita tidak stabilan politik. Uh, so kadang tak stabil negara, osak pelabur lari, kan? Eh? Cuba cek apa masalah. Itu. Eh. So, benda ni perlu uh, dibahaskan di parlimen juga, hmm. eh? Dan saya nampak ada ada sebab-sebab yang munasabah untuk benda ni dilakukan. Sebab memang orang pergi pilihan raya Ialah untuk memilih sebuah kerajaan yang boleh Mentadbir dalam tempoh 5 tahun Jadi kalau benda tu Dijadikan undang-undang Setidak-tidaknya We can rest assured that There won't be any attempts To topple the government Kalau tidak kerja Mengerengga ni Seperti mana yang Haji Hadi cakap ni Akan berlaku Setiap kali kita buat pilihan raya Habis pilihan raya je Dah ada kerja mencuri 10 ahli parlimen kita Kan eh? Kita tak nak benda ni berlaku Kan eh? Dan setiap kali ada pilihan raya kecil Dia orang kata kerajaan akan tumbang Setiap kali pilihan raya negeri kerajaan akan tumbang Sampai sekarang tak tumbang-tumbang Tetapi Pelabur Bila dengar benda ni dia akan beranggapan bahawa tak stabil. Eh? So benda ni tak bagus Untuk negara kita So bagi saya lah Saya setuju lah Kalau satu penggal tu lima tahun Eh? Tak ajin ha? Tak ajin Tak apa Ya yeah. Okay Okay tok. Soalan ha? seterusnya eh, tu eh uh, Ahli Parlimen Jerlun Dan juga Ahli Parlimen Marang uh, Tuan Guru eh, ha? Menyifatkan kerajaan Madani ni Dia merayakan dan meraihkan Keputusan Mi Elin ni tu Pandangan tu ini bukan keputusan ni Eli Ni Eli ni Orang yang bawa benda ni Yang dibawa ni Ialah benda yang berkaitan dengan uh, Ini Syariah <coughs> Ini Syariah Negeri Kelantan Yang bercanggah dengan Kerajaan Persekutuan hmm. Kan So Kita tak sokong ni Eli Cuma Kita uh, Bersetuju dengan pandangan Mahkamah bahawa bila ada berlaku perbezaan ataupun uh, ketidakseragaman antara hukuman di peringkat uh, kerajaan negeri dengan hukuman dengan undang-undang persekutuan sepatutnya memanglah undang-undang persekutuan tu supersede apa ni elemen syariah negeri Kelantan Bukan kita tolak hukum Islam Yang ke-16 Hukuman-hukuman yang telah dipetikaikan ini eh, Itu semua berkaitan dengan hukum takzir Tidak ada satu pun hudud Tidak ada satu pun kias eh. Semua hukum yang boleh ditentukan oleh pemerintah nah, Sekarang ni Datuk Sri Naim Sedang menjalankan usaha Berbincang dengan penguasa agama di setiap negeri Mufti-mufti Mahkamah-mahkamah eh, syariah Kalau boleh kita nak selaraskan eh, Jadi tidak adalah Nanti orang kata Islam tu tak adil eh, Contohnya macam Azmin Melakukan hubungan seks luar tabi'i Dengan seorang yang bukan Islam Azmin kena penjara maksimum 2 tahun Pasangan dia kena 20 tahun Di mana datang adilnya? Kalau tak adil tu, itu bukan Islam eh, Jadi kita nak betulkan benda ni eh, Kita nak betulkan benda ni dan kita pun ucap tahniah kepada kerajaan Yang telah champion nak bawa uh, Rang undang-undang 355 ni hmm. Uh, biarlah kerajaan sendiri yang bawa <tuk> uh, Jangan bagi walak-walak orang kawaris sendiri yang bawa kan? Yeah. Uh, kalau tidak kerja dia orang ni asyik tugang agama je Okay. Jadi tiada istilah lah yang uh, kerajaan ni menyambut baik kemenangan ni Elin Tak ada, tak ada. Okay, Tok, eh? Kita pun pening yeah. kan ni Elin ni kan dia pula nak mengimamkan suami dia walaupun dia nafikan kan ah ha, tapi pandangan dia tentang tudung apa semua saya memang tak setuju hmm. kan kau tak nak pakai tudung tu kau punya pasal tapi hmm. jangan mengeluarkan pandangan yang bertentangan kan, yang bertentangan dengan Islam Betul tak? Betul. Ha, biar lebih baik dia cakap benda yang dia dia faham dan dia ahli dalam bidang Okey. Okey, soalan seterusnya tu eh. Ha. Berkenaan dengan konsep Madani eh hari ni di parlimen okay. uh, pemimpin PAS uh, termasuk Tuan Guru Hadi Awang ni ha. uh, menyifatkan ahli parlimen kerajaan ni umpama burung tiau. Kenapa dia cakap burung tiau sebab dia menganggap ahli parlimen kerajaan sendiri tidak memahami erti Madani tu. So selepas ni kalau ahli parlimen PAS tu lebih faham tentang konsep Madani berbanding dengan ahli parlimen kerajaan Maka kita cadangkanlah supaya ahli-ahli parlimen PAS ini diberikan mandat dan tanggungjawab sebagai juru cakap untuk menerangkan tentang ah, Malaysia Madani. Eh, kalau dia orang pandai sangatlah. Eh, setakat hari ini sepatutnya pemimpin PAS ini betulkan kesesatan ahli-ahli PAS ini. Eh, yang ini kena betulkan. Eh, kita tengok hari-hari ini ada setengah-setengah daripada penyokong pengundi. Penyokong pengundi PAS. Mereka percaya masuk PAS tu masuk Islam. Ini bahaya ni. Mereka percaya keluar PAS tu keluar Islam. Mereka percaya undi PAS tu masuk syurga. Undi BN, undi PH masuk negara. Ini kesesatan yang perlu dibetulkan. Dan makin lama makin ramai jumlah ni. Ah ha, itu sebab kita tengok negeri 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 macam Kelantan Terengganu. Eh? Kita tengok Terengganu lah. Eh, mereka sapu tanah-tanah kerajaan negeri. Orang PAS tak peduli pun bagi juga undi dia. Eh? Orang Melayu yang percaya eh dia kata tak apalah dia orang sapulah banyak mana pun tanah ni. Yang penting nanti akhirat kita ditanya kau undi PAS tak? <tuh>. Ada juga yang bingai fikir macam ni. Ha? Eh? Ha. Mereka tetap undi. Kita tengok. Ini kemaman. Kita tengok di Kuala Terganu. Dan tentu-tentu dua orang ahli parlimen ni terang-terang. Ahli parlimen PAS didapati bersalah merasuah pengundi. Bila buat pelanggan kecil, lagi ramai bagi undi pada dia. Tak kegila orang di dua tempat ni kan? Eh, Kebanyakan je lah Yang mengundi ni There's something wrong here Telang Dia orang dah tak boleh Nak fikir kes dengan kes rasional Dia tak boleh fikir Yang mana baik, yang mana tak baik kan? Eh? Bagi dia kan? Eh? Bagi dia tak kisahlah Makan rasuah ke Salah guna kuasa ke kan? Eh? Ambil duit bagi orang Undi, wallahi saya undi pas bagi dia semua tu jadi halal asal mereka ni mengundi pas ini ha, kita kena betulkan eh okey okey tu yang terakhir ha. kan? ini berita baru keluar tu eh ali ha. parlimen Jelun yang tadi yang mengatakan uh, kerajaan meraihkan kemenangan ni eli ni ha. dah tarik balik dakwaan tu ha. Itulah. Benda ni kalau berulang rosak. bagi tu. saya simple lah. Kalau berterusan orang buat fitnah, dia minta maaf, tarik balik, tak ada tindakan. Hancur negara ni. Hancur. Hmm. Ha. Bagi saya kena ambil tindakan yang betul-betul drastik. Bab ni kena ikut Mahathir. Diktator. Eh? <coughs> kena ikut Mahathir. Mahathir ni, kalau kaki tu dah ada penyakit Dia potong eh? Dia potong Dia takkan bazir masa ha, Tapi kita ni terlalu berlebut eh? Kalau kita biarkan Masak hmm. saya takut lepas pilihan raya yang ke-16 nanti Pimpinan-pimpinan kita kata Kalau aku tahu dulu aku haramkan TikTok ah. contoh, eh? contoh Contoh, contoh. Hmm. Kalau aku tahu dulu Lama aku ambil tindakan dia orang ni Duk kata aku pelantar lah Apalah semua kan eh? hmm. ha? Kena ambil tindakan Tapi kalau kita nak nampak Kita ni uh, Meraihkan kebebasan bersuara kan? Uh, kita nak pastikan Kita punya uh, Rating dalam uh, International Apa dipanggil human rights punya ranking cantik eh kan? dalam keadaan TikTok pun tak boleh kawal we are actually digging our own grave so tunggu je lah nanti lepas pelan raya 16 untuk kita berintih ataupun menyesal eh? saya kena cakap benda ni sebab kita hari-hari kita berada di bawah Kita tahu keadaan di bawah Kita tahu betapa tak rasionalnya rakyat Malaysia hari ini ha? Semua orang marah Buta-buta marah Kerajaan cuba buat macam-macam benda baik Tapi benda baik ni langsung tak pernah di-appreciate ha? Kalau nak kira benda baik ni Dato' Najib pun buat macam-macam Last kali Dato' Najib di mana tempat ni Dia dihumban ke penjara oleh rakyat Malaysia ni Bukan orang lain yang umban dia. eh? Yang tak bersyukur Dah dapat brief Dah dapat eh, Kedai Raya Satu Malaysia Dah dapat uh, bantuan awal persekolahan Dah dapat subsidi tu Dah dapat klinik rakyat satu Malaysia Kedai kain satu Malaysia Macam-macam Dato' Sri Najib buat Last sekali Dihumban yang kerajaan Dato' Sri Najib Dato' Sri Najib hari ni berada dalam penjara Kan eh? Itu sebab Saya saya harap Kerajaan hari ini sedar Bahawa kalau pilihan raya berlaku sekarang We are not going to win this election Kena sedar ni eh? So kena fikir Macam mana nak perkukuhkan Jentera media sosial parti umpamanya Kita ada berapa parti komponen? 18 parti komponen Beri kepada jentera media sosial parti-parti ni Kan Kalau duk fikir nak bagi media buy pada orang yang tak ada royalty eh, Loyalty kan? Orang yang Belasah kita kuat Tapi nak melaporkan benda yang neutral untuk memenuhi media buy dia tu Dia buat ala kadar je So you Faham-faham sendirilah Kan Jangan cakap kita tak cakap Kita dah beritahu kita dah beritahu If election happen today <coughs> We are Finish We are finish So sebelum terlambat kan, ya, Buka lah mata Buka lah mata Betul kan jentera-jentera perangan parti <coughs> eh? Empower lah Empower eh? Rancak kan Pastikan mereka ni boleh menguasai TikTok Sarang fitnah hari eh kalau tak kalau tak boleh kau buatlah sesuatu. Kalau berterusan kita tak boleh control fitnah yang dilontarkan di oleh TikTok ni. Di TikTok. Eh, bila kita menjawab laju je kena ban. Bila musuh kita gunakan TikTok tu untuk Sebar. menyebarkan fitnah sukar untuk kita kawal. Hmm. Eh you got to do something. Minta maaf mam cakaplah eh. Kita maaf cakap saya boleh jamin Kerajaan ni akan menyesal Kerana tidak bertindak tegas Saya boleh jamin Just wait and see Mark my word Okay? okay itu saja Itu, itu saja? Ha. Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa tak dengar suara dia jelas kot Tak, tak tahu Ada yang cakap okey dia tak cakap okey. Phone kot, phone orang. Tak, aku rasa ada kaitan juga dengan Dengan ni oh, saya dengar, dengar. Tak, kau cuba tengok eh Ada Ada Sebab aku baca ni, komen Ramai yang Jelas gila suara Suara seketul-seketul keluar Tahu, tapi itu mungkin iPhone Macam mana yang lain? Kenapa dia cakap tu? Maka lapor tadi tu. Tuk, kakak Mari, kotak-kotak tu. Kotak-kotak, pembelian. Kotak-kotak pembelian. kena? Abang kena, abang kena.